kebal dan juga hero yang boleh pergi kepada bahagian backline, dan jawapannya adalah Hylos sebagai hero yang kebal, manakala Wan sebagai second core. Menarik apa yang dilakukan oleh pasukan Todak. Mereka ada 2 hero marksman, 2 hero support. Jadi ini yang dikatakan unique strategi ataupun unique draft pick yang dilakukan oleh pasukan Todak. Kita tak tahu siapa yang akan ditugaskan selaku junglers utama untuk pasukan Todak. Adakah bagi pendapat saya mungkin Granger, yes. Wan sebagai side lane, Rafa dengan Hylos mungkin akan berada di bahagian mid. Fasa akan ditugaskan sebagai offlaner kerana Fasa juga boleh dijadikan sebagai offlaner dekat sini. Tapi Fasa harus berhati-hati, tetapi saya rasakan mereka dah tahu apa yang mereka ingin lakukan. Jadi sebab itulah mereka memilih kelima-lima hero ini untuk menjadi komposisi pertama mereka di dalam game pembukaan di antara pasukan Todak menentang pasukan SMG. Hero terakhir pasukan SMG, mereka sudah memilih hampir ke semua role, dan nampaknya hero yang terakhir seperti yang dikatakan oleh Karakuri sendiri, Lancelot dibawa masuk. Dan kita tahu Fix memang sebenarnya gemar menggunakan Lancelot di dalam line up beliau, dan kita telah pun melihat di mana prestasi beliau menggunakan Lancelot sebenarnya sangat-sangat menakutkan. Jadi berdasarkan draft buat masa kini, Sid, drafting pasukan mana yang anda lebih gemar? Kedua-duanya mempunyai kelebihan antara satu sama lain. Terus terang saya mengatakan, walaupun dekat prediction tadi saya mengatakan pasukan Todak, tetapi dengan apa yang dilakukan oleh pasukan SMG dengan adanya Chow, sebenarnya itu memberikan bonus point untuk mereka boleh menang game ini. Tetapi itu akan terjawab, Kak Kuri, apabila kita akan masuk ke dalam Lane of Dawn, di mana dengan komposisi yang telah pun dipilih oleh mereka, adakah mereka mampu untuk execute perkara tersebut? Dan tanpa buang masa, tuan-tuan, kita akan terus masuk ke Lane of Dawn untuk melihat perlawanan pertama di antara pasukan Todak menentang pasukan SMG, di mana pasukan Todak akan bermain di bahagian biru sementara pasukan SMG bermain di bahagian merah. Dan seperti biasa untuk mana-mana permulaan game di Land of Dawn ini, fokus akan diberikan kepada bahagian mid, menentukan siapakah yang dapat clearkan minion wave terlebih dahulu, dan nampaknya pasukan Todak yang berjaya melakukan perkara tersebut, dan lantas fokus diberikan kepada Little Wanderer, tetapi Nova sedang bersedia dekat sini, tidak berjaya untuk mencolek Little Wanderer sebentar tadi. Satu zoning yang cukup baik dilakukan oleh pasukan Todak, dan kita lihat di bahagian bawah sekarang Fomis bersama-sama dengan Vince. Fomis yang menggunakan 1-1 ini merupakan 1-1 pertama beliau, kalau tak salah saya, di dalam MPL musim yang ke-7, akan memberikan sedikit cabaran dan memberikan sedikit kesusahan terhadap Smooth yang berada di bahagian bawah. Dan kita lihat sekarang ni Fix di bahagian buff tanpa sebarang masalah, tanpa sebarang cubaan yang akan dilakukan oleh kecurian oleh pasukan Todak, berjaya mendapatkan purple buff tanpa sebarang masalah. Nova mungkin akan cuba memberikan sikit gangguan terhadap X-Ray di sini. Ya, tekanan sedikit, adakah akan berjaya mendapatkan, dan dampaknya berjaya didapatkan oleh Nova sebentar tadi. Pada minit yang pertama, tim SMG memulakan gerakan agresif. Berarti Muna pun datang untuk berikan bantuan, tapi X-Ray nyawanya hampir-hampir mati. Stun pun diberikan. Nova bakal terjatuh, tapi beliau masih lagi mampu untuk sustain. Vince datang, flicker juga telah pun dibuka, sempat untuk melarikan diri. Satu strategi yang cukup baik, tetapi masih lagi belum putus asa. Moon berjaya untuk menjatuhkan Nova, untuk mendapatkan first blood. Fix terus saja berjaya membalaskan dendam untuk mengikat kedudukan kill sekarang ni. Ya, satu sama buat masa kini, tetapi sebentar tadi di mana apa yang dilakukan Nova membenarkan Fix mendapatkan kill, tetapi di bahagian top lane Hylos, Momo dekat sini menghadapi masalah untuk menjaga top lane apabila berhadapan dengan seorang Pakito. Beliau ke seorang yang di bahagian atas sedikit menghadapi sedikit masalah, kerana kita lihat bagaimana tekanan yang dilakukan oleh pasukan SMG yang telah pun memulakan serangan terhadap Turtle. Ada beberapa pemain pasukan Todak telah pun menghampiri, termasuk Moon bersama-sama dengan Vince, cuba untuk melakukan sesuatu, tapi di bahagian bawah Fomis berjaya untuk mendapatkan Smooth, dan Turtle pertama berjaya di-secure di situ. Zaim Sempoi berjaya mendapatkan Vince untuk mendapatkan kill kedua pasukan SMG bersama-sama dengan Turtle di situ. Ya, di mana sebentar tadi Fomis berjaya menjatuhkan Smooth di bahagian bottom lane, di mana daripada segi kill masih lagi seimbang. Begitu juga daripada segi ekonomi, walaupun pasukan SMG yang berjaya mendapatkan Turtle buff sebentar tadi. Jadi, untuk game yang pertama di antara kedua pasukan ini masih lagi seimbang. Masih lagi tiada kata putus siapakah yang mendominasi di pada fasa awal game ini. Walaupun kita ada lihat beberapa pergerakan yang dilakukan oleh pasukan SMG, terutamanya melalui Nova,
mereka masih lagi cuba untuk bermain dengan secara selamat. Walaupun mereka berjaya mendapatkan objektif pertama, mereka mendapatkan total. Tapi di sini kita dapat lihat Fomis yang menggunakan 1-1 berjaya mendapatkan kill pertama beliau. Boleh dikatakan agak selesa kerana diberikan sedikit bantuan oleh Vince di situ. Ya, telah pun di-babysit ataupun dijaga oleh Vince dengan begitu baik. Tetapi saya sedikit risau tentang Momo di bahagian top lane ini, di mana telah pun tibanya X-Ray untuk memberikan sedikit bantuan, memberikan tekanan kepada Lung yang berada di bahagian top lane. Tetapi Nova di bahagian belakang ingin mencari siapa tu? Dia ingin cuba untuk mencari Moon sebenarnya, tidak memberi ruang kepada Moon mengelirkan minion terlebih dahulu. Real world manipulation telah pun dibuka, tapi Vince sekarang ni Fomis yang menjadi mangsa terlebih dahulu. Vince sekarang ni dikepung oleh 3 orang pemain daripada pasukan SMG, bakal dijatuhkan dengan begitu baik oleh Zion Sempoi untuk mendapatkan kill keempat pasukan SMG. Ya, pada minit yang keempat, di mana perbezaan gol telah pun mencapai 1,000 gol, di mana tim SMG yang mendahului dengan kelebihan daripada 2 kill sebentar tadi. Dan kita melihat di mana pasukan SMG memberikan tekanan di bahagian bottom lane, tetapi adanya Moon memang menggunakan fasa, ada Feather Strike untuk melakukan pertahanan dengan begitu mudah. Ya, tapi kalau kita dapat fokus di bahagian atas sekarang Karakuri, Momo seperti yang dikatakan oleh awak, menghadapi sedikit masalah, agak kurang selesa berada keserangan di bahagian atas. Diasap bertutupi oleh Long, tetapi masih lagi mampu untuk sustain. Di manakah follow up yang akan diberikan oleh pasukan Todak sendiri? Nova! Dan Way of the Dragon daripada Nova berjaya memberi ruang kepada Zaim Sempoi untuk mendapatkan kill tersebut. Dan purple buff ini akan diberikan oleh Fix tanpa sebarang masalah. Berjaya untuk mencuri purple buff pasukan Todak merupakan satu kerja yang sangat-sangat diperlukan. Dan di bahagian bawah kita dapat lihat bagaimana pasukan Todak berjaya untuk mendapatkan turret. Mungkin objektif mereka adalah untuk mendapatkan tower. Ya, tetapi kita melihat di mana jungler mereka telah pun dijatuhkan sebentar tadi. Itu bukanlah tanda yang baik untuk pasukan Todak. Di mana ini kemungkinan mereka akan berharap kepada Fomis yang menggunakan 1-1 untuk mendapatkan kemenangan bagi mereka. Tetapi kita lihat di mana Fomis juga telah pun mati sebentar tadi dan hanya mendapatkan 1 kill sahaja buat masa kini. Ini akan menyebabkan di mana pasukan Todak daripada segi power spike sedikit lambat untuk memberikan serangan balas kepada pasukan SMG, di mana telah pun bermula bermain agresif tanpa henti dekat sini. Ya, pasukan SMG menggunakan satu formasi yang cukup-cukup baik, bermain dengan sangat-sangat agresif, rotasi yang cukup-cukup laju. Kita lihat sekarang Nova berada di bahagian atas, tetapi tiada sebarang ataupun tiada pemain yang sedar, dan kita dapat lihat mereka cuba untuk mendapatkan Nova, tetapi mungkin fokus utama mereka untuk clearkan minion terlebih dahulu kerana tower harus dijaga. Dan kita lihat bagaimana di minimap sekarang ni pasukan SMG akan cuba melakukan sesuatu, cuba memberikan sedikit ancaman terhadap pemain di bahagian tengah, terutamanya Moon. Tetapi Momo datang untuk beri bantuan. 2 ultimate dibuka di sini, Feather Strike bersama-sama Real World Manipulation. Grace Pathway juga telah pun dibuka, tetapi Momo menghadapi sedikit masalah. Adakah dia mampu untuk sustain? Dan nampaknya beliau berjaya dan terus saja recall kembali pada base. Ya, dan kita melihat bagaimana tim SMG sedang memegang jungle milik pasukan Todak dekat sini. Sekali lagi akan menyebabkan pasukan Todak sedikit lambat daripada segi farming gold dan juga level. Zion Sempoi bersama Nova tanpa henti memberikan pressure di bahagian mid, tetapi Moon Cuba untuk mendapatkan Zion Sempoi, terus saja menggunakan flicker. Nova sekali lagi asyik berada dalam situasi yang cukup-cukup tepat, berjaya untuk berikan bantuan. Walaupun pasukan Todak sering saja cuba untuk melakukan serangan daripada belakang. Kita lihat sekarang Fomis nyawanya hampir separuh berjaya dijatuhkan. Feather Strike juga telah pun dibuka oleh Moon, cuba untuk menghalang pergerakan pasukan SMG sendiri untuk memberikan ruang pada mereka melakukan kerja dengan lebih selamat. Dan sekarang fokus mereka akan diberikan kepada Zaim Sempoi, berjaya dijatuhkan di situ. Lung juga dijadikan sasaran utama untuk Fomis, tetapi kerana adanya tower di situ, beliau tidak sempat untuk mendapatkan kill tersebut. Dan fokus mereka kepada tower mungkin akan berjaya dapatkan Nova. Timis yang sangat-sangat sikit berjaya jatuhkan oleh Vince, dan mungkin mereka akan mendapatkan tower ini, tetapi tiadanya minion menyukarkan hasrat mereka untuk mendapatkan objektif tersebut. Tetapi ini memberikan ruang kepada pasukan Todak mendapatkan turtle, tetapi Smoke Blood On adakah sempat untuk mendapatkan turtle? X-Ray terus saja berjaya untuk mengeluarkan Smoke. Lung sekarang ni menghadapi sikit masalah, terus saja berjaya dijatuhkan sebenarnya oleh Fomis sebelum seorang lagi pemain daripada pasukan Todak berjaya dikeluarkan, iaitu Moon. Dan Real World Manipulation mungkin agak sedikit ke belakang, tetapi sudah cukup membantu pasukan SMG daripada melihat mana-mana pemain pasukan Todak melakukan serangan.
kill berbalas kill. Sebentar tadi kita melihat bagaimana tim SMG bermain dengan agresif, tetapi Todak tidak mengalah, telah pun mula memberikan serangan balas dekat sini, mengumpulkan 6 kill berbanding dengan pasukan SMG 7 kill. Jom kita melihat daripada segi item untuk X-Ray. Blade of Despair masih lagi dalam perjalanan, tetapi Formace, Conscience Sight dan juga Demon Hunter Sword telah pun disiapkan. Tidak mementingkan kasut langsung dekat sini bagi seorang Wanwan. Yap, dan nampaknya kemungkinan pasukan Todak menukar sedikit plan mereka, diberikan orange buff tersebut kepada Formace. Kemungkinan dia merasakan Formace yang lebih fleksibel, yang boleh mampu untuk melakukan damage yang sangat-sangat besar. Kita dapat lihat sekarang ni, fokus sekarang ni tertumpu di bahagian tengah. Beberapa pemain pasukan Todak, hampir ke semua sebenarnya berada di bahagian tengah. Grace Pathway telah pun dibuka bersama-sama dengan FedEx Strike. Fokus mereka kepada tarik di bahagian tengah, berjaya dijatuhkan oleh X-Ray sekarang ni, dan mereka mungkin akan beredar kerana Smooth telah pun datang di situ. Dan pada bila masa saja dia mampu untuk membuka dia punya blood out, berjaya hampir untuk menjatuhkan. Sebenarnya Momo mungkin akan boleh memberikan sedikit stun, dan mereka berjaya untuk mematahkan serangan daripada pasukan Todak melalui Smooth seorang saja. Berdasarkan corak gameplay yang pertama ini, Sid, kelihatan seperti Todak sangat-sangat kuat apabila ada team fight, tetapi cubaan untuk menjatuhkan Smooth agak sedikit tidak menjadi. Terus saja dijatuhkan oleh Smooth, dan satu tower yang berjaya dimiliki oleh pasukan SMG menambahkan lagi koleksi objektif mereka untuk mendapatkan 4 turret. Turret di bahagian tengah berjaya dijatuhkan, dan juga di bahagian bawah. Semakin lama pasukan SMG semakin menghampiri Crystal pasukan Todak. Nova cuba untuk absorb hampir ke semua damage yang dikeluarkan oleh pasukan Todak. Grace Pathway juga telah dibuka. Satu stun yang cukup baik untuk memberikan X-Ray kill kedua beliau untuk menambahkan kill pasukan Todak kepada 7 sekarang ini. Kalau kita bercakap tentang gameplay, pasukan Todak kelihatan sangat-sangat kuat apabila mereka berkumpul. Tetapi mungkin ini juga kelemahan yang boleh digunakan oleh pasukan SMG untuk melakukan split pushing. Kita lihat pada minit yang ke-10, pasukan SMG telah pun berjaya menjatuhkan 5 turret milik pasukan Todak. Manakala Todak hanya berjaya menjatuhkan 2 turret sahaja buat masa kini. Long dikejar tetapi nampak seperti tiada masalah untuk meloloskan diri. Tetapi tekanan Todak diberikan kepada bottom turret dekat sini. Yap, dan nampaknya Todak mungkin telah pun menyedari bahawa pentingnya untuk menjatuhkan turret, kerana pasukan SMG semakin lama semakin banyak tower yang menjadi dijatuhkan. Kita dapat lihat bagaimana Long cuba untuk fokus kepada Momo. Hampir ke semua pasukan SMG cuba untuk menjatuhkan Momo, tapi daripada arah belakang Fix menggunakan Phantom Execute cuba untuk melarikan diri. Hampir berjaya dijatuhkan, dan Sonata juga telah dibuka oleh X-Ray, tetapi tidak mampu untuk menjatuhkan. Tetapi menggunakan Rhapsody, X-Ray berjaya untuk menjatuhkan Long di situ. Dan itu telah pun memberikan kill yang seri, tetapi Formace pergi flick pada bahagian Formace, depan. of tank mungkin akan dibuka, tapi masih lagi belum berjaya untuk menjatuhkan shield tersebut. Tidak mampu untuk menggunakan ultimate beliau. Dan sekarang ni pasukan Todak semakin lama semakin agresif. Mereka pula yang cuba untuk mendominasi perlawanan ini. Ya, sehingga kan Wanwan flicker ke harapan tu. Cubaan untuk melakukan zoning ataupun cubaan nak mendapatkan kill menunjukkan Todak dah pun mula bermain dengan lebih agresif jika nak dibandingkan dengan pasukan SMG. Lord telah pun hidup buat masa kini. Kita telah pun melihat Smooth bersedia di kawasan belakang bush, dan Todak telah pun berkumpul di kawasan Lord. Adakah akan dimulakan dekat sini? Ya, nampaknya tidak. Fokus pasukan Todak kepada bahagian top lane terlebih dahulu. Ya, mungkin itu adalah satu umpanan yang dilakukan oleh pasukan Todak untuk memastikan di manakah posisi pasukan SMG. Blackout telah pun dibuka sebentar tadi oleh Smooth, dan kemungkinan cuma untuk melihat di manakah posisi sebenar. Dan Moon telah pun membuka FedEx Strike. Adakah berjaya untuk mendapatkan mana-mana pemain pasukan SMG? Sekarang ni pergulutan telah pun dimulakan. Smooth menggunakan Blackout berada di belakang-belakang. Formace berjaya mendapatkan Sand Point. Sekarang crossbow tank juga telah pun dibuka. Hanya berjaya untuk mendapatkan seorang pemain saja sekarang. Nova menghadapi sikit masalah. Berjaya jatuhkan oleh X-Ray. Smooth juga berada di situ. Double kill diberikan. Moon juga berjaya mendapatkan Smooth. Hanya tinggal seorang saja pemain sebelum pasukan SMG berjaya di wipe up kan oleh pasukan Todak. Dan ini memberi ruang yang sangat-sangat baik kepada pasukan Todak untuk mendapatkan lot pertama mereka. Berjaya mendapatkan 4 kill, berjaya mendapatkan Lord. Tim SMG pula yang tiba-tiba dalam masalah pada minit yang ke-12 ini. Dan Lord untuk pasukan Todak telah pun hidup dalam perjalanan di bahagian bottom lane. Sebentar tadi pasukan SMG memulakan team fight 4 berhadapan dengan 5 ahli pasukan Todak apabila Long yang menggunakan Pekito masih lagi berada di bahagian bottom lane, menyebabkan pasukan SMG tidak dapat melaksanakan team fight yang kemas sebentar tadi. Ini yang membenarkan pasukan Todak memenangi team fight tersebut. Yap, dan positioning pasukan SMG juga sedikit
ada kesilapan di situ dan memberi ruang kepada pasukan Todak untuk berjaya mendapatkan 4 orang pemain dan mereka juga berjaya untuk mendapatkan lot yang telah pun menghampiri daripada bahagian bawah. Kita dapat lihat bahagian pasukan Todak sekarang ni berlegar-legar di luar kawasan pasukan SMG. Faded Strike sekali lagi diberikan damage yang sangat-sangat besar sebenarnya oleh Moon. Fokus mereka di bahagian tengah sekarang ni. Deadly Sonata telah pun dibuka di situ dan kita lihat sekarang ni bagaimana mereka akan fokus kepada Crystal. Zoning yang dilakukan oleh Fomis. Sekarang ni Momo berada di bahagian hadapan apabila Lord berjaya dijatuhkan dengan mudah oleh pasukan SMG. Fomis berjaya untuk mendapatkan fix. Faded Strike kepada Nova yang berjaya dijatuhkan oleh X-Ray. Dan kita lihat sekarang ni double kill diberikan kepada X-Ray dan mereka berjaya untuk mendapatkan kemenangan pertama. Tahniah diucapkan kepada pasukan Todak. Ya, tahniah diucapkan kepada pasukan Todak walaupun sebentar tadi kita melihat pasukan